thể của dơ nữa tôi nhỏ ở nhà anh ghế trong nhà nhỏ người dơ mà văn ini adalah bukit guys. Wah. Kung fu. Jam. Damn nice, bro. Wow. Wow. No. China ka? Wat liang. Banding na. Joy. Wat lima. Nice dragon. This colorful dragon. Nice. Wah. Oh, ah. Kami ah. Burung. Burung Amira. Bangau. Batu. Batu. Ke sungai eh. Ke kawasan sungai. Nah, sungai. Sungai. Halo. Selamat datang ke sungai Kelantan. Tesco Aeon. Halo. Ada ikan. Tesco ini. Mantap. Jadi baik. Ciao lalu. Nice place. Ah, very very beautiful lah. Tepi sungai. Anything and I'm sugar. Pintu gerbang. Tiger 3D viral. Naga leh. Kip naga pula. Hello. Pemandangan. Legend. Gomik ni. Pemandangan. Cik, ya. Gambar.
naga dragon 3D. Okay. Original ni. Legend. Legend. Original. Dia pasang tak pakai paku, guys. Dia pasang macam Lego. Tak ada paku langsung. Memang special, guys. Nice. Tokong lama. Rumah Cina dulu macam ni lah. Nice. Wah, original, guys. Ini bukan ni. Ni bukan yang ni. Nak sambung benda ni sampai atas tu. Dia tak pakai paku, guys. Memang legend lah. Guys, legend Sultan Muhammad yang ke-11 present tahun 1879. Sudah lama, guys, benda ni. Pun belum lahir dah ada dah. Tengok history. Nice. Atap. Seratus tahun lebih. Tepat mama cakap ini lah. Kedai jahit. Kenangan. Okay. Kenangan mama. Kenangan lah. Mama tinggal di situ. Oh. Mama ikhwan kenangan lah. Dua isut pun ni. Okay, ma. Depan mana cakap ini dah? Kedai jahit. Jahit baju lah. Apa tu? Mama kau gina ini? Depan mama buka kahwin dekau? Mama say deh. Backish ya. Tem backish ya. Bye nai. Cepu. Eating house. Wow. Mau apa ya? Ini. Babi. Cepu deh mah. Cek leh Amin. Amin ibu tu lah. B-A-B-I, babi.
dulu dong. Hah? Bye bye. Bye. Jangan lupa subscribe YouTube channel Willy Wen. Semoga selamat sampai Terengganu dah. Okay, thank you. Without flame, I was